su. Ini kayak yang bom su. Krak krak ya. Ini makan apa cuma? Monoko ya. Macam ni. Luka mantar kaimu. Rui-rui. Jangan lupa betul. Okay. Putri ke kolam. Rinci seci rui-rui sekolah. Orang kejam ya. Ibu jambai. Tanda. Uy saru pake. Sepo iarung. Uy. Ya rong suk tu ke ra suk tu bi rau tham rau tham ke sama ya ke se tu ko sangke da no Iroke ini, di sini. Masuk lemah, angsang cadre. Cak mayaungmu. Maya mungkin tidak senang. Angkat Maya mahu mengangkat leh pada leh. Tapi pada leh guna jangan bukir lusuk. Tengok ang lusuk kamu lusuk berminyak. Cili baik ke suami bukan? Biar mereka huri ya mana dia? Karya mana sah? Mesti ke kritik lagi ke karya? Ini mai mui mui bayar tak ke bukan lagi cakap? Tak ke awak mai cakap cakap ni? Kuria, kau sih belum cakap wah, belum susah.
ya, tunggu sih. Tapi api, tapi api, tidak punya kau. Apa itu mo? Arapukan ni. Mohon. Edo kumro. Okay. Hab hai api saya. Kemah yang peti. Okay handa. Erisa. Bukuro. Boharopom. Okay pom ke. Muy trepo jamón.